Selain itu, KTMB juga mempunyai perancangan untuk memperkenalkan perkhidmatan KTM komuter di sektor selatan bagi laluan Gemas Palo ke Johor Bahru. Kementerian Pengangkutan menerusi pembadanan aset kereta api sedang mengusahakan inisiatif perolehan set train elektrik baharu secara pajakan ataupun leasing untuk digunakan bagi perkhidmatan KTM komuter di sektor selatan kelak. Terima kasih. Keluang. Terima kasih Yang Mohamad Jerantut. Yang pertamanya memang betul penyelenggaraan antara isu besar kepada perkhidmatan kereta api ataupun mana-mana perkhidmatan perangkutan. Sebab the key is kita punya penyelenggaraan, maintenance. Dan itu yang memang saya selalu tekankan, kita perlu membudayakan budaya penyelenggaraan itu supaya kita bukannya tambah aset baru saja, tetapi kita juga kena maintain supaya maintenance yang baik ini dapat memastikan life shell kepada aset itu dapat dimaksimalkan. Umpamanya satu train, dia punya life shell sekurang-kurangnya 30 tahun. Tetapi ada train-train kita tak sampai 20 tahun sekarang ini dah grounded dah. Kerana mungkin dari segi penyelenggaraannya kurang memuaskan. Dan itu antara perkara yang kita sedang teritikan dan mungkin kita nak cari satu model baru. Iaitu kita bukan nak beli aset baru lagi. Kita ke arah kepada satu model di mana kerajaan perlu aset light. Tak perlu kita beli aset. Tetapi kita lease produk itu. Lease kemudahan itu. Sebab banyak sektor-sektor pengangkutan sekarang ini, umpamanya syarikat-syarikat airline, mereka tak membeli aircraft. Mereka lease aircraft itu. Dan antara juga model-model yang kita terokai ialah kalau kita lease, dia juga merangkumi proses penyelenggaraan supaya pihak yang lease aset itu, mereka juga bertanggungjawab untuk pastikan aset itu dapat digunakan secara maksimalnya sepanjang masa, termasuk penyelenggaraan dan sebagainya. Itu antara perkara yang kita juga akan bincang dengan pihak Kementerian Ekonomi dan juga pihak Kementerian Kewangan supaya melihat sama ada itu dari segi jangka masa panjang dapat kita gunakan model itu dan dapat kita memaksimalkan perkhidmatan kita. Berkenaan dengan HSR walaupun tak berkaitan dengan soalan asal, HSR memang sedang dinilai oleh pihak MyHSR dan pengurusan MyHSR telah memberikan laporan awal kepada saya. Tetapi di peringkat kementerian kita belum lagi muktamadkan lagi penilaian itu. Apabila dimuktamadkan penilaian itu, kita akan angkat kepada Perdana Menteri dan juga Jemaah Menteri untuk diputuskan hala tujuannya. Antara perkara yang pokok yang telah pun kita putuskan ialah ia tidak melibatkan suntikan dana kerajaan. Projek itu mesti dibiayai oleh pihak swasta. Tetapi adakah sepenuhnya ataupun ada apa-apa komponen yang melibatkan implikasi kewangan, itu kena kita lihat. Tapi prinsip kita ialah supaya projek ini mesti diterajui oleh pihak swasta tanpa suntikan modal daripada pihak kerajaan. Itu prinsip yang telah pun kita letakkan. Sejauh mana ia boleh dilaksanakan, kita akan lihat kepada kertas cadangan dan kita akan lihat cadangan yang paling baik, yang paling meminimalkan implikasi kewangan kepada kerajaan. Terima kasih.